Salam satu Malaysia. Saya Simsi mulakan Best 510 edisi 5 petang dan antara tumpuan waktu ini. Kumpulan yang menggelarkan diri mereka sebagai Cyber Caliphate menggodam laman web rasmi Malaysia Airlines MAS. Laman utamanya memaparkan gambar seikut cicak lengkap bertopi dan taksido. Ketua mesej 404 Play Not Found. Tuduh sedekan tiga akaun Twitter yang diiringi laku rap. Air Asia hari ini mula memansuhkan surcaj bahan api ke atas semua penerbangan kumpulan itu selari dengan penurunan harga minyak dunia. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Tan Sri Tony Fernandez berkata keputusan dibuat pada November tahun lalu namun syarikat hanya dapat melaksanakannya sekarang. Langkah itu diyakini mampu merangsang industri pelancongan. Setelah mendapat liputan meluas di peringkat antarabangsa sesulam beberapa tragedi pesawat komersial secara tidak langsung telah melunjakkan nama Malaysia sebagai destinasi pelancongan pilihan. Ia dibuktikan dengan sambutan hangat pada New York Times Travel Show selama tiga hari yang berakhir semalam. 1,575 pegawai, anggota dan kaki tangan awam Polis baju Malaysia PDRM yang terjejas akibat banjir baru-baru ini menerima bantuan daripada dana berjumlah 1.5 juta ringgit. Mereka bakal menerima antara 500 dan 1,500 ringgit seorang bergantung kepada jumlah kerugian selepas penilaian oleh ketua polis daerah masing-masing. Penguatkuasaan Akta Pengurusan Serata 2013 Akta 757 bagi menggantikan Akta Bangunan dan Harta Bersama Penyelenggaraan dan Pengurusan 2007 akan diumumkan dalam masa terdekat. Perkara itu diputuskan dalam mesyuarat Majlis Negara bagi Kerajaan Tempatan ke-69 yang dipengerusikan Timbalan di Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin di Putrajaya pagi tadi. Menteri Luar Datuk Sri Anifa Amanda Rakan sejawatannya dari Indonesia Reto Marsudi mengadakan mesyuarat dua hala di Kota Kinabalu serentak pemukiman Menteri Luar ASEAN 2015 yang akan membuka tirainya esok. Ini merupakan lawatan rasmi pertama Retno ke Malaysia selepas beliau dilantik 27 Oktober 2014. Wisma Putra dalam satu kenyataan yang memaklumkan kunjungan itu akan memberikan peluang yang amat baik bagi kedua-dua menteri untuk bertukar-tukar pandangan dan membincangkan isu dua hala dan serentak Demi kepentingan bersama Baiklah saudara teruskan kesenangan bersama kami di TV1 Selepas ini Nasional 5 bersama dengan Nulila Muhammad Nur Dan saya simsi jumpa lagi pukul 7 malam nanti Saya simsi salam satu Malaysia Inilah Nasional 5, saya Nolela Muhammad Nor dan fokus utama 26 Januari. Penguatkuasaan Akta Pengurusan Serata diumum dalam tempoh terdekat. Keputusan Rayuan Anwar Ibrahim 10 Februari. Lebih 1,500 anggota PDRM terima bantuan banjir. Dan juga langsung seketika nanti bersama penyampai Emran Azmi Rosli di Sabah. Tidak ketinggalan laporan lintas langsung dari Sarawak bersama Nur Juana Abdullah. Juga bersama Suzi Mahzainal Abidin di Johor Bahru. Semuanya selepas sini. Baiklah saudara, kami mulakan Nasional 5 dengan uh, laporan pertama ini. Bagi menambah baik dan memperkasa penduduk di bandar-bandar utama di negara yang tinggal di bangunan berserata, Kerajaan Persekutuan melalui Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan telah memperkenalkan Akta Pengurusan Serata 2013. Akta ini lebih komprehensif dan ianya menggantikan Akta Bangunan dan Harta Bersama Penyenggaraan dan Pengurusan 2007. Dengan berkuat kuasanya akta ini, ia akan dapat memberi impak yang positif dan signifikan kepada jutaan penduduk di bangunan berserata. Komuniti yang tinggal di bangunan berserata membentuk 30% daripada populasi kadar utama negara ini. Melalui akta ini juga, kerajaan persekutuan akan mewujudkan tribunal pengurusan serata untuk membantu menyelesaikan masalah atau pertikaian yang timbul di kalangan penghuni dan pihak-pihak berkepentingan yang lain dengan mudah, cepat dan murah dalam mesyuarat Majlis Negara bagi Kerajaan Tempatan ke-69 yang dipengerusikan Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin hari ini bersetuju mempertimbangkan empat perkara. Antaranya berkaitan penetapan tarikh penguatkuasaan Akta Pengurusan Serata 2013, Kurungan Akta 757 dan keperluan resolusi Dewan Undangan Negeri DUN bagi pelantikan pengerusi, timbalan pengerusi dan anggota tribunal, setiausaha, pegawai serta kaki kaki tangan Tribunal Pengurusan Serata. Selain itu, mesyuarat juga bersetuju dengan pemakaian Malaysian Private Entities Reporting Standards MPERS sebagai asas penyediaan penyata keuangan pihak pengurusan bangunan berserata di Semenanjung Malaysia dan wilayah Persekutuan Labuan. Turut dipertimbangkan iaitu peraturan-peraturan pengurusan serata membabitkan penyenggaraan dan pengurusan Tribunal Pengurusan Serata serta permulaan tarikh kuat kuasa PPS serentak dengan akta pengurusan serata 2013 perkara mengenai garis panduan perancangan GPP pembangunan fizikal pulau-pulau dan taman laut turut dipersetujui dalam mesyuarat tersebut Sementara itu, Penguatkuasaan Akta Pengurusan Serata 2013, Akta 757 bagi menggantikan Akta Bangunan dan Harta Bersama Penyenggaraan dan Pengurusan 2007 akan diumum dalam waktu terdekat. Menurut kenyataan yang dikeluarkan Kementerian selepas mesyuarat MNKT menerusi Penguatkuasaan Akta 757 itu kelak, sebuah Tribunal Pengurusan Serata juga akan ditubuhkan untuk membantu menyelesaikan masalah atau pertikaian yang timbul dalam kalangan penghuni ...dan pihak-pihak berkepentingan dengan mudah, cepat dan murah. Mesyuarat juga memutuskan agar permulaan tarikh penguatkuasaan... ...peraturan-peraturan pengurusan serata PPS adalah serentak... ...dengan penguatkuasaan Akta 757. Walaupun sudah enam bulan tragedi pesawat MH17 dalam perjalanan... ...dari Amsterdam ke Kuala Lumpur terhempas di sempadan Ukraine tetapi ia masih dalam ingatan rakyat negara ini dan antarabangsa. Kehilangan kesemua 298 penumpang dan kru yang terkorban amat dirasai khususnya di kalangan keluarga dan sahabat. Antaranya keluarga Allahyarham Muhammad Ali Muhammad Hasalim. Allahyarham Muhammad Ali merupakan calon pencarah Universiti Sains Malaysia USM yang mengikuti pengajian ijazah kedoktoran dalam bidang development neuropsychopathology di Erasmus University Rotterdam, Belanda. Walaupun Redha kehilangan anak kesayangan dalam tragedi menyayat hati itu, tetapi kerinduan masih menyelubungi kedua-dua ibu bapa Allahyarham Muhammad Ali, 30 tahun. Muhammad Salim Parmo dan Junaidah Basiran tetap tabah menghadapi dugaan itu. Kini Muhammad Salim sudah mampu melakukan kerja-kerja hariannya semula berbanding suka menyendiri sebelum ini. Kadang yang pakcik ingat, kadang kalau seorang dulu itu, mengira juga ya, apa? yang itu akan balik habis tahun akhir tahun ini. Cuma mengingatkan itu saja. Lah. Ingatan yang itu habis tahun ini dia akan balik. Itu. Bagi Junaidah pula masih lagi merindui untuk mendengar suara anaknya itu kerana Allahyarham kerap menelpon ibu bapanya untuk bertanya kabar. Lalu macam ini mak dah duduk relax kan jadi dia boleh mak tu boleh fokus lah layan dia kalau teng lain-lain -lain masa kan kita banyak kerja masak lembas sungai majadi amat kalau waktu mak dia malam. rehat ni pukul 8 ni ha ah, di telefon hari-hari lah Allahyarham dikebumikan pada 22 Ogos tahun lalu di Tanah Perkuburan Islam Kampung Raja, Patuh bersebelahan pesara datuk saudaranya Jawad Suradi yang meninggal dunia September tahun lalu kerana hubungan mereka amat rapat. Saya minta pihak kerajaan ini lah. Uh, Cari lah. Bersungguh-sungguh lah. Cuba ikhtiarkan macam mana sampai lah benda tu tahu. Tahu. Dekat mana sebetul kedudukan, dekat mana kapal terbang tu. Pasal cuma kita tak tahu cuma macam cerita Kena. hilang itu je tak ada cerita. Sekurang-kurangnya dia jaga balik semua. Sekurang-kurangnya kalau tidak pun dapat juga Kalau dalam laut dapat juga sayap dia tak? Kalau ini, ini langsung tak ada berita Jadi, jadi pada pihak keluarga dia tu Lagi teruk daripada pihak keluarga 17 ni Tragedi MH17, kejadian kedua menimpa pesawat MAS dalam tempoh 132 hari selepas insiden kehilangan pesawat MH370 yang dalam perjalanan ke Beijing pada 8 Mac lalu. Pesawat yang membawa 239 penumpang itu sehingga kini tidak diketahui nasibnya walaupun operasi mencari dan menyelamat secara besar-besaran membabitkan pelbagai negara dan aset canggih dilakukan. Peruntukan dicadangkan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat (KPWKM) dalam Rang Undang-Undang Kanak-Kanak baru bukanlah bermaksud setiap perbuatan merotan menjadi kesalahan jenayah. Sebaliknya apa yang dicadangkan dalam Rang Undang-Undang itu ialah memasukkan peruntukan yang lebih terperinci mengenai tindakan yang boleh menyebabkan kecederaan fizikal atau mental kepada kanak-kanak dan ini termasuklah perlakuan merotan. KPWKM dalam satu kenyataan yang dikeluarkan oleh unit komunikasi korporatnya menyebut kementerian itu sedang meneliti dan memperhalusi cadangan untuk memasukkan peruntukan undang-undang yang lebih terperinci ia supaya apa-apa perbuatan kepada kanak-kanak sehingga menyebabkan kecederaan fizikal atau emosi kepada kanak-kanak merupakan satu kesalahan jenayah yang boleh dikenakan hukuman penjara atau denda yang lebih tinggi kenyataan itu juga menyebut kementerian juga pertimbangkan untuk mengadakan hukuman alternatif seperti hikmat masyarakat atau kaunseling atau kursus keibubapaan. KPWKM menjelaskan bahawa tindakan memperhalusi undang-undang itu adalah selaras dengan cadangan terdahulu untuk memansuhkan Seksyen 91-1-G Akta Kanak-Kanak 2001. Seksyen itu membolehkan mahkamah dibenarkan untuk menjalankan hukuman sebatan ke atas kanak-kanak yang didapati bersalah. Mahkamah Persekutuan Putrajaya menetapkan 10 Februari ini untuk keputusan rayuan Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim terhadap sabitan dan hukuman bagi kes liwat bekas pembantu pribadinya Muhammad Saiful Bukhari Azlan. Tarikh itu dinyatakan melalui akaun Twitter rasmi Mahkamah Persekutuan. Salah seorang peguam Datuk Seri Anwar Ram Kapasing, Singh mengesahkan pihaknya menerima notis berhubung perkara itu melalui faksimili pukul 12.14 tengah hari. Anwar mengemukakan rayuan selepas tidak berpuas hati dengan keputusan Mahkamah Rayuan yang mensabitkannya dan menjatuhkan hukuman penjara lima tahun atas kesalahan meliwat Muhammad Saiful Bukhari. Satu laporan polis dibuat oleh sekumpulan pemantau media sosial yang menggelarkan diri mereka sebagai pasukan semut Malaysia berhubung satu artikel tulisan seorang penulis yang diterbitkan sebuah portal berita. Pasukan itu mahu penulis artikel itu dikenakan tindakan tegas kerana menulis artikel didakwa berniat jahat dan berunsur fitnah serta menghasut. Artikel yang bertajuk Allah Ruling Reveals Malay Weakness diterbitkan pada 23 Januari itu dipercayai ditulis oleh seorang wanita seolah-olah berniat untuk menghina kesucian agama Islam. Tindakan dia yang kerap mempersoalkan isu kalimah Allah telah melampaui batas dan mempeti, dan ini akan melagelagakan orang Islam dengan bukan Islam di Malaysia. Hujah dangkalnya yang kononnya kaum Melayu adalah lemah sehingga kononnya terpaksa mengharap kepada larangan kalimah Allah ini adalah amat tidak berasas sama sekali. Mahkamah telah memutuskan hal-hal berkenaan isu-isu yang sensitif seperti keagamaan dan perkataan suci demi memelihara kesejahteraan rakyat. Jadi isu kalimah Allah ini tidak sepatutnya dibangkitkan lagi. Laporan polis Zaparudin di IPD Dangwangi pada pukul 11 pagi tadi. Menurut Zaparudin, artikel itu bukan sahaja mempunyai agenda jahat, malah dilihat cuba menjejaskan keharmonian masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Modus operandinya menyamar sebagai pegawai imigresen dan aktif menyamun di sekitar Johor Bahru. Namun sepandai-pandai tupai melompat, kumpulan yang didalangi oleh seorang bekas pegawai imigresen yang dibuang kerja itu akhirnya tumpas juga. Sebelum menyamun, kumpulan tersebut akan menghampiri mangsa dan memperkenalkan diri mereka sebagai penguat kuasa imigresen. Ketua Polis Johor, Datuk Muhammad Mokhtar Muhammad Sharif berkata, kegiatan mereka terbongkar apabila ditahan selang sejam selepas melakukan kegiatan samun terhadap seorang pekerja warga asing di Majidi awal pagi Sabtu lepas turut dirampas sebuah kereta yang disyaki digunakan untuk aktiviti samun dan sepasang gari. Siasatan awal mendapati kesemua suspek warga tempatan berusia antara 22 hingga 43 tahun itu juga mempunyai 8 rekod jenayah lampau termasuk kes dadah dan dua daripada suspek positif dadah. Jadi saya mengingatkan segenap lapisan masyarakat agar Jangan mudah percaya apabila orang yang datang malam pagi dengan mudah memperkenalkan diri mereka sebagai pegawai-pegawai kuasa polis, immigration dan lain-lain kuasa lah. Jika keraguan telefon bilik gerakan polis. Kesemua suspek ditahan Raymond seminggu dan kes disiasat mengikut Seksyen 395 Palang 170 Kanun Keseksaan. Dan jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun dan sebatan. Tindakan seorang pendatang asing tanpa izin parti yang menyorok di bawah lantai sebuah rumah kongsi bertujuan untuk meloloskan diri tidak membuahkan hasil apabila polis lebih pantas menghidu taktiknya itu. Dia adalah antara 53 pendatang asing tanpa izin parti yang dicekup pihak polis Serbuan Ops Cantas Khas Utara lewat malam tadi. Dalam serbuan yang bermula pukul 10 malam itu, lelaki tersebut yang hanya berseluar pendek bersembunyi kira-kira 10 minit di bawah lantai berkenaan sebelum ditemui pihak polis. Menurut Ketua Polis Daerah Kubang Pasu, Superintendent Abdul Rahim Abdullah, serbuan dilakukan sepasukan anggota polis dari IPG Kubang Pasu bersama IPK Kedah di tapak pembinaan belakang stesen minyak Kubang Lembu Jitra. Hasil pemeriksaan lanjut ke atas semua parti yang ditahan mendapati ada di kalangan mereka memiliki pas kerja dan permit palsu. Dan rata-rata yang ditahan tidak mempunyai sebarang dokumen perjalanan selain tinggal melebihi tempoh yang dibenarkan. Saya, saya anggarkan lebih kurang 200 hingga 300 orang masih lagi berada di daerah palsu dan kita akan teruskan operasi ini dari masa ke masa dan kita juga akan menggunakan immigration untuk mendapatkan bantuan. Daripada 53 parti yang ditahan, 44 orang adalah warga negara Myanmar, 6 Bangladesh dan 3 dari Indonesia. Kesemua mereka berusia antara 17 hingga 50 tahun. Kebanyakan mereka yang ditahan dipercayai bekerja di tapak pembinaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 8, Kurungan 3, Akta Immigration 1959, Palang 63. Projek Mega Datum Jelatik di Taman Keramat Kuala Lumpur diteruskan Kerajaan Negeri Selangor walaupun mendapat tentangan hebat penduduk. Bagi menyuarakan bantahan, hampir seribu penduduk berhimpun mengadakan demonstrasi aman pagi semalam di hadapan tapak projek berkenaan. Demonstrasi kali ini merupakan susulan daripada bantahan yang diadakan tahun lepas. Penduduk mendakwa kerajaan negeri tidak prihatin kepentingan mereka hingga sanggup menggadai tanah yang sudah lebih 40 tahun diduduki. Pasal kita dah besar sini, kita dah biasa sini KLCC apa dengan environment yang yang mudah, kemudahan yang senang nak nak dapat. Jadi bila dia buat macam tu, kita rasa dihalau, ah, lah. dihalau lah. macam dihalau ah, lah. Ah, pasal majoriti semua penduduk kat sini semua Melayu. Orang so, oh lama. Jadi jadi macam dihalau halau orang Melayu lah. Dia minta kita keluar dengan uh, bagi bayaran RM250,000. Tapi macam kami ni kita tak nak RM250,000. Kita nak satu unit kontra lah balik kat situ kan. Tapi dia tak boleh uh, bagi. So dia kata ambil 250 pandai kau lah. Pergilah mana nak pergi, belilah sendiri kat mana-mana. Kalau boleh dapat rumah kat area ni 250, tak apalah juga mana ada lagi 250 ribu yang dia bagi tu kan. So kalau 250, kita kena pergi jauh kat dalam hutan balik lah. Dua blok iaitu blok A dan B, projek bernilai 1.2 bilion ringgit ini sudah pun habis dijual kepada pelabur asing dari Singapura dan China. Kami difahamkan unit termurah berharga 700 ribu ringgit. Senario itu menambah kemarahan penduduk. Chinese mainstream district. Adakah saya tipu? Adakah saya fitnah? Tidak. Ya, dia saman saya ke mahkamah lepas itu bila saya ada bukti tunjukkan dia tarik balik. Kan tak? Ya, jadi saya nak Azmin orang PKN ni turun jumpa orang-orang generasi kedua orang tua ni minta maaf. Yeah. Ya. Kalau tidak kita akan kejar yeah. sampai lubang cacing. Adakah mereka cuma janji kosong? Dia taruh banner di depan kata ke bumi putera nak beli. Kita nak tahu siapa dia. Siapa? Sekarang ni maklumat boleh diberi kepada siapa-siapa dan kita berhak nak tahu. Kalau betul jaminan itu dengan agreement yang pembelinya sudah ada, kita tak ada masalah. Tapi soalnya sekarang, Bagaimana dengan rakyat tempatan di sini yang sepatutnya memerlukan rumah yang mampu milik dan rumah yang sepatutnya mereka boleh beli kerana dengan mengikut pendapatan mereka. Penduduk terus merayu agar kerajaan negeri mempertimbang bantahan yang mereka suarakan demi masa depan bersama. Jabatan Kastam Diraja Malaysia Negeri Pahang yakin dapat mencapai kutipan hasil cukai sebanyak 1.16 bilion ringgit pada tahun ini. Ia berikutan peningkatan jumlah syarikat yang berdaftar di bawah sistem GST. Menurut pengarah Kastam Negeri Pahang, Datuk Sarip Ismail, jumlah pendaftaran yang sudah melebihi sasaran awal 8,000 syarikat yang mendaftar GST sekaligus mengukuhkan lagi keyakinan itu. Dari segi kutipan hasil insyaAllah dengan jumlah pendaftaran GST setakat ini di Negeri Pahang sebanyak 10,730. Jadi kami mensasarkan dengan peningkatan jumlah pelesin ini akan dapat meningkatkan sumbangan kutipan hasil Jabatan Kasam Raja Malaysia Pahang kepada 1.16 bilion pada tahun 2015 ini. InsyaAllah. Tambah beliau, tahun lalu Jabatan Kastam di Raja Malaysia Negeri Pahang telah memungut hasil cukai sebanyak 813 juta ringgit, berkurangan sebanyak 6% berbanding unjuran 860 juta ringgit. Bercakap kepada pemberita selepas Majlis Sambutan Hari Kastam Sedunia kali ke-33 tahun 2015 peringkat Negeri Pahang, beliau berkata kekurangan tersebut berpunca daripada penurunan bayaran cukai duty excise dan cukai jualan kenderaan yang dipasang di daerah pekan. Walau bagaimanapun Datuk Sarip berkata, pemantauan rapi telah dilakukan pihaknya dan telah berjaya mengesan dan memungut sebanyak 30 juta ringgit daripada 10 syarikat yang tidak membayar hasil cukai. 13 syarikat di Labuan menerima anugerah syarikat swasta berprestij tinggi sempena sambutan Hari Kastam Sedunia ke-33 hari ini. Pengarah Kastam Labuan, Wasimin Daiman menyampaikan anugerah kepada 13 syarikat terdiri daripada syarikat swasta, ejen penghantaran dan perkapalan yang beroperasi di Labuan. Sementara itu, cawangan Jabatan Kastam Diraja Malaysia (JKDM) Labuan di Asian Supply Base (ASB) menerima anugerah cawangan JKDM Labuan berprestasi tinggi. Manakala, Penolong Penguasa Kastam Muhammad Faizal Baisah menerima anugerah WCO Certificate of Merit pada majlis ini. Terdahulu Wasimin membacakan teks ucapan perutusan Ketua Pengarah Kastam Malaysia diikuti dengan sesi bacaan Ikra warga kastam serta pihak swasta. Sambutan tahun ini bertemakan Penyelarasan Pengurusan Sempadan Pendekatan Inklusif bagi menghubungkan pihak berkepentingan. Sebulan bah kuning mengganas di Kelantan meninggalkan kesan mendalam kepada penduduknya. Bukan setakat kediaman yang menjadi tempat berlindung ranap di depan mata. Malah insan tersayang turut hilang ditelan arus air yang tidak mengenal belas terhadap makhluknya. Bencana alam hujung tahun lalu itu merekodkan 11 kematian dengan dua lagi masih dilaporkan hilang. Tanggal 26 Disember menjadi detik hitam buat Nor Azilawati Musa serta suaminya Jumari Loman sekeluarga apabila anaknya Adam Haris 2 tahun terlepas dari pelukannya ketika beliau suami serta tiga anaknya meredah arus panje sehingga hari ke-10 operasi mencari Adam Haris masih tidak ditemui. Sebab air dah ya? hmm. hmm. uh. Pakai Ah. Pak tengah gitu. Uh, tengah gitulah sebab, sebab air makin naik. Air, air makin. Bomba hmm. pun tunggu hari ke-4 baru boleh cari bau masin. Ah bau de mari dah hari ke dua tapi tak nak pergi lah moga air. Ah dah lain ke? Air Sehingga kini kejadian menyayat hati itu sukar dilupakan. Jumari sendiri tidak sanggup melalui lokasi kejadian. Sebagai ibu, kesedihan lebih dirasai. Azilawati tidak putus-putus memanjatkan doa semoga jasad anaknya ditemui hati seorang ibu mana yang boleh terima kan. Anak kita baby lagi pergi tak ada kubur kan. Setiap setiap ibu yang melahirkan anak nak tengok kalau mati. Tak ada kubur kan. Ha, tapi anak saya. Saya tak tahu kubur dia kat mana. Tapi tapi saya reda lah kalau itu katakan tak Tuhan kan. Ada terima. Selain pakaian yang tinggal, kini hanya sekeping gambar Adam Haris yang dijadikan tatapan untuk melepaskan rindu. Keluarga ini pasrah dengan ketentuan Ilahi kerana kehidupan perlu diteruskan walaupun tanpa anak tercinta. Dua anak yang lain masih perlu diurus dan disekolahkan demi masa depan yang lebih baik. Jumari yang sebelum ini bekerja sebagai penoreh getah dengan pendapatan tidak menentu, kini mula berjinak berniaga makanan seperti nasi dan kuih-muih tradisional di bandar Tanah Merah kisah sedih keluarga ini turut dirasai oleh sebuah lagi keluarga di kampung Depa Limbat, Kota Baru yang turut kehilangan insan tersayang. Dalam kejadian 19 Disember lalu, Esah atau Siti Fatimah Said kehilangan anaknya Baharum Muhammad 25 tahun. Allahyarham yang bekerja di Kedai Santan masih belum berkahwin dan amat rapat dengan beliau. Mengimbas kejadian malam itu, Esa memberitahu Baharum membawa pulang mesin pemeras santan ke rumah kerana bimbang air memasuki kedai yang terletak 50 meter daripada rumahnya. Allahyarham kemudian keluar semula untuk meninjau paras air yang dilaporkan sudah mencecah pinggang. Bagaimanapun, Allahyarham ditemui lemas oleh penduduk kampung. Esah yang reda dengan pemergian Baharum berhasrat mengadakan kenduri arwah Jumaat depan sempena 40 hari pemergian Allahyarham. Yarham. kita. Hmm. hmm. Tanya ramai. Lebih banyak orang dia. Tanya ramai semua. Tanya ramai Meskipun perit untuk ditelan, banjir yang berlaku membawa seribu hikmah yang sukar diduga. Laporan Majidah Ismail, Kota Baru untuk Berita RTM. Polis Diraja Malaysia PDRM memperuntukkan dana bantuan berjumlah 1.5 juta ringgit untuk diagihkan kepada 1575 pegawai, anggota dan kakitangan awam PDRM yang terjejas ekoran banjir baru-baru ini di seluruh negara. Bagaimanapun jumlah terlibat tidak termasuk anggota dan kakitangan terjejas banjir di Sabah dan Sarawak macam NGO Pengarah pengurusan PDRM Datuk Seri Muhammad Fuzi Harun berkata dana tersebut dikumpul melalui pemotongan emolumen bulan Januari melibatkan 120,000 pegawai, anggota dan kaki tangan awam PDRM serta sumbangan tabung kebajikan PDRM. Setiap keluarga akan menerima sumbangan keuangan antara RM500 hingga RM1,500 bergantung kepada jumlah kerugian selepas penilaian dilakukan ketua polis daerah masing-masing. Dan bantuan telah pun mula diagihkan secara berperingkat kat ke negeri-negeri terlibat. diagihkan di Ponik Pahang dah diagihkan dan uh, di Kelantan pun uh, sudah dan sedang diagihkan. Uh, di, di Kelantan yang hormati Datuk Seri Timbalan Ketua Pulih Negara uh, semasa beliau mengadakan gotong-royong yang serupa dia juga uh, pada masa yang sama telah menyampaikan bantuan kewangan ini. Bantuan keuangan ini kepada uh, pegawai, anggota dekat kaitangan awam kita yang menjadi mangsa banjir baru-baru ini. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan program gotong royong perdana pasca banjir PDRM di kampung Kerila, Temangan. Macang hadir sama Timbalan Pengarah Pengurusan Latihan Jabatan Pengurusan Bukit Aman, Datuk Syabudin Abdul Wahab dan Ketua Polis Kelantan, Datuk Mazlan Lazim serta 327 sukarelawan terdiri daripada pegawai, anggota, NGO dan masyarakat sekitar. Seramai 300 sukarelawan dari Jabatan Perdana Menteri JPM bersama Persatuan Pengakap dan badan bukan kerajaan NGO bertolak ke Kuala Krai Kelantan bagi membersihkan rumah penduduk terjejas banjir. Kumpulan ini merupakan kumpulan ketiga yang dihantar untuk membantu penduduk terjejas banjir di beberapa negeri baru-baru ini. Rombongan misi bantuan ini melibatkan lima buah bas bertolak dari hentian Tol Gombak. Sebelum ini, misi itu telah pun menyalurkan bantuan ke negeri Perak dan Pahang. Kita dapati bahawa uh, masih banyak lagi uh, premis-premis awam, ya, sekolah, pejabat-pejabat uh, kerajaan, rumah-rumah rakyat atau penduduk yang masih lagi belum komplit dibersihkan. Ya. Jadi uh, pada misi kali ini, uh, kita akan memberikan tumpuan yang pertama sekali uh, di kawasan-kawasan pulau-pulau. Bagi sukarelawan yang terlibat, mereka menyifatkan apa yang dilakukan ini adalah tanggungjawab bersama yang harus dipikul bagi meringankan beban penduduk terjejas. Saya amat gembira sebab menjadi salah seorang lah yang terpilih untuk volunteer uh, under Jabatan Perdana Menteri ke Kelantan. Rasa simpati ya, lah. simpati dengan penduduk Kota Timur. Rasa belas kasihan terhadap manusia. Perasaan sedih tu ada terhadap semua agama. Uh, lagi satu uh, kita patutlah bantu orang orang yang susahan Sebab kita penduduk Malaysia. cuba untuk menolong masa di sana. Eh uh, saya sedihlah tengok masa-masa di sana sebab rumah dia orang kotor semua. So kita orang kat sini yang senang patut tolong dia orang kat sana yang susah. Tumpuan seterusnya beralih kepada laporan langsung dari negeri-negeri Sabah, Sarawak dan juga Johor Bahru. Kita mulakan dengan laporan dari Sabah. Jadi kita terus saja bersama Imran Azmi Rosli di sana. Silakan Imran. Terima kasih Nora Lela. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sempena pemukiman Menteri-Menteri Luar ASEAN selama dua hari bermula esok satu mesyuarat jawatan kuasa wakil tetap ASEAN CPR diadakan di Magellan Sutra Harbour Resort hari ini yang juga merupakan venue bagi pemukiman berkenaan. Mesyuarat tertutup tersebut dipengerusikan wakil tetap Malaysia ke ASEAN, Datuk Hasnudin Hamzah yang mengambil alih jawatan sebagai pengurusi CPR daripada Min Luin dari Myanmar di Zemba lalu. Laporan lanjut bersama Haji Ibrahim Haji Diman. Ya, terima kasih, Emran. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia, saudara pemukiman Menteri Menteri Luar Negeri ASEAN 2015 yang berlangsung uh, hari ini uh, lebih tertumpu kepada mesyuarat uh, tertutup uh, jatuh Kuasa perwakilan tetap ke ASEAN yang telah pun berlangsung sejak pagi tadi hinggalah. Uh, yang baru saja berakhir pada lewat petang tadi dan uh, lebih 200 perwakilan dari seluruh negara ASEAN, 10 negara ASEAN, iaitu dari Malaysia, Indonesia, Singapura, uh, Thailand, Brunei, Filipina, Myanmar, Vietnam, Cambodia, uh, Cambodia uh, Laos uh, akan menyertai uh, persidangan kali ini. Uh, tidak termasuk uh, Timur Leste yang dikatakan tidak hadir uh, pada pertemuan kali ini. Dengan uh, Peluang-peluang uh, yang lebih luas yang perlu diteroka uh, oleh Malaysia selaku pengurusi pada tahun ini uh, dengan kerjasama beberapa negara luar termasuklah dari rakan uh, dialog ASEAN termasuk dari Australia, Kanada, uh, China, uh, Kesatuan Eropah, India, juga dari Jepun, Korea, New Zealand. Uh, Amerika Syarikat dan Rusia uh, menjadikan kira-kira uh, lebih 600 juta penduduk di negara ASEAN ini mempunyai peluang yang lebih luas untuk mencipta uh, daya saing dalam bidang ekonomi dan juga mencipta peluang-peluang uh, yang lebih luas demi kebaikan uh, serantau. Sehingga kini enam uh, perkara telah pun dipersetujui untuk kebaikan bersama iaitu antaranya ialah pemansuhan visa ke negara-negara ASEAN kecuali ke Myanmar juga uh, melaksanakan dasar langit terbuka dan juga perjanjian pengiktirafan bersama dalam sidang-sidang dan juga dialog yang diadakan demi kepentingan serantau. Dan banyak lagi perkara-perkara yang akan dibawa oleh Malaysia demi kepentingan bersama sesuai dengan peranan dan tanggungjawabnya sebagai pengurusi ASEAN 2015. Sekian seketika dari pusat persidangan di Kota Kinabalu. Kembali bersama Imran Azmi Rosli di studio berita RTM Kota Kinabalu. Terima kasih Haji Ibrahim. Sementara itu, Menteri Luar Datuk Seri Anifah Haji Aman dan rakan sejawatannya dari Indonesia, Ibu Retno Marsudi mengadakan mesyuarat dua halat tengah hari tadi. Mesyuarat itu berlangsung kira-kira sejam di Hotel Le Meridien, Kota Kinabalu. Mereka diiringi Duta Besar Indonesia di Malaysia, Herman Prayitno dan pegawai kanan dari kedua-dua negara, Ibu Retno yang sedang dalam lawatan rasmi ke Malaysia akan turut menghadiri Pemukiman Menteri Luar ASEAN 2015 di Kota Kinabalu. Kunjungan ini merupakan lawatan rasmi pertamanya ke Malaysia selepas beliau dilantik sebagai Menteri Luar Indonesia pada 27 Oktober tahun lepas. Lawatan berkenaan memberi peluang kepada kedua-dua pihak berbincang mengenai isu-isu dua hala dan isu serantau yang mempunyai kepentingan bersama ke arah meningkatkan lagi kerjasama dua hala yang sedia terjalin di antara kedua-dua negara dalam pelbagai bidang. Perkembangan banjir di Membakut dan Beaufort. Setakat pukul 3 petang tadi, jumlah penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di pusat pemindahan di kedua-dua daerah terus mencatat penurunan. Jumlah penduduk di pusat pemindahan menurun kepada 58 orang daripada 12 keluarga berbanding 224 orang daripada 45 keluarga. Jurucakap bilik gerakan banjir Beaufort berkata daerah itu merekodkan 11 orang penduduk daripada 2 keluarga yang masih berada di pusat pemindahan SMK Gadong. Manakala di Membakut, 47 orang penduduk daripada 10 keluarga masih ditempatkan di dewan serbaguna Membakut. Mereka merupakan penduduk dari Kampung Kayai dan Kampung Sungai Damit. Sekiranya keadaan cuaca semakin baik, dijangka kedua-dua pusat pemindahan di Beaufort dan Membakut akan ditutup selepas semua penduduk dibenarkan balik ke rumah masing-masing. Projek Lebuh Raya Pen Borneo yang kini sedang dalam pembinaan akan mengubah landscape pembangunan ekonomi sepanjang laluan Sabah dan Sarawak. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata projek yang menghubungkan Sabah dan Sarawak itu memberi manfaat terhadap penduduk yang majoritinya terdiri daripada pekebun, nelayan dan petani yang tinggal berhampiran lebuh raya berkenaan. Beliau berkata demikian dalam sesi dialog bersama Jamalah Wartawan Muda 1 Malaysia 2015 di Serigaya, Kota Kinabalu. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif Institut Akbar Malaysia MPI Datuk Camil Waria. Datuk Musa berkata projek berkenaan juga akan memudahkan penduduk yang tinggal sepanjang jalan berkenaan memasarkan produk mereka sekaligus mampu meningkatkan tahap sosioekonomi. Lebuhraya Pan Borneo sejauh 1663 km yang melibatkan kos 27 bilion ringgit dijangka siap tahun 2025. Dalam majlis ini Datuk Musa turut mengumumkan sumbangan 30000 ringgit kepada MPI bagi membiayai aktiviti kewartawanan anjuran MPI. Setakat kini lebih 16000 syarikat di negeri ini mendaftar cukai barang dan perkhidmatan GST dengan Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Sabah yang berkuat kuasa 1 April ini. Jumlah itu melebihi sasaran awal 5000 syarikat mendaftar GST di Sabah. Pengarah JKDM Sabah Datuk Dr. Jenatan Kanduk memberitahu pihaknya giat meneruskan usaha mengesan dan mengenal pasti syarikat yang masih belum mendaftar GST. Saya ingin mengingatkan supaya mereka ini mendaftar. Jangan bertangguh lah. Kalau bertangguh, dia satu hari satu ratus ringgit. Dia punya kampung dia syarikat yang ingkar untuk mendaftar akan dikenakan kompaun RM100 bermula 1 Januari lalu. Datuk Jenatan memaklumkan perkara itu kepada media selepas majlis sambutan Hari Kastam Sedunia kali ke-33 di Wisma Pertanian Kota Kinabalu. Terdahulu ketika menyampaikan teks ucapan Ketua Pengarah JKDM, Datuk Seri Kazali Haji Ahmad, JKDM menggariskan beberapa inisiatif bagi mengurangkan pertindihan tugas tanpa mengenepikan kepentingan pihak berkuasa lain. Antaranya mengadakan operator pelabuhan melalui mega port inisiatif serta pelbagai kerjasama di peringkat antarabangsa seperti kerjasama dengan Kastam Amerika Syarikat dan Indonesia. dengan kerjasama dengan kerjasama dengan kerjasama dengan kerjasama dengan kerjasama dengan kerjasama dengan dengan kerjasama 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 Penduduk terjejas banjir di negeri ini akan mendapat bantuan ihsan sewajarnya bagi meringankan beban mereka. Menurut Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Afra Jabu, perkara ini akan dilaksanakan selepas keadaan banjir di negeri ini kembali pulih. Bercakap pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat pengurusan bencana negeri di bilik gerakan negeri Wisma Bapak Malaysia Kuching, Tan Sri Jabu berkata secara umumnya keadaan banjir di Sarawak berada dalam keadaan terkawal. Seperti yang dijanjikan oleh Kerajaan Persekutuan melalui Majlis Keselamatan Negara MKN, sebanyak 1,550 jaket keselamatan mula diagihkan ke setiap daerah di negeri ini. Setakat ini, Pejabat Residen Limbang telah menerima 100 unit manakala pejabat Presiden Miri menerima 90 unit. Setakat tengah hari tadi, sebanyak tujuh pusat pemindahan masih dibuka iaitu dua di Semarahan, satu di Mukah, satu di Miri dan tiga di Limbang yang menempatkan 835 penduduk dari 265 keluarga terjejas banjir. Sementara itu, hanya tinggal 26 buah sekolah masih ditutup melibatkan 3,685 pelajar pihak kerajaan melalui agensi-agensi yang terlibat tidak pernah mengabaikan tanggungjawab menghulur pelbagai bentuk bantuan kepada penduduk di beberapa kawasan terjejas Pance di Hulu Perak di Long Panai tutuh penglibatan pelbagai agensi seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak, Angkatan Tentera Malaysia, Bomba serta pihak swasta melalui bilik gerakan banjir pejabat daerah Merudi dalam mengulurkan bantuan dan menyediakan makanan menggambarkan keseriusan kerajaan dalam membantu rakyat yang ditimpa bencana. Sebelum banjir kami memang dah sediakan logistik logistik untuk membantu mangsa-mangsa di ulu sekiranya berlaku banjir. Dan kita juga telah ber Berkomunikasi dengan Bilik gerakan operasi pejabat daerah untuk memastikan mana-mana kawasan ataupun rumah panjang di Ulu yang uh, dinaiki air, kita akan ambil uh, tindakan secepat yang mungkin melihat kepada aduan orang ketua kampung uh, dan apabila kita telah hantar pasukan kita penyelamat, kita lebih kepada proses pemindahan selain daripada kita memantau untuk uh, menjaga keselamatan orang kampung. Anggota juga kita akan benarkan dia untuk bermalam di tempat kejadian ini. Sekiranya penduduk kampung memerlukan bantuan pihak bomba. Dan setelah banjir surut sepenuhnya di mana-mana kawasan yang terlibat, kita juga tidak ketinggalan untuk memberi kerjasama kepada jabatan-jabatan berkaitan dari segi nak membersihkan, kawasan rumah panjang yang disebut juga sebagai pasca banjir. Sementara itu, Pengutu Sekolah Menengah Kebangsaan Tutuh, Jumari Hashim, berharap lebih ramai sukarelawan tampil untuk membantu pihak sekolah dalam kerja-kerja pembersihan serta memperbaiki kerosakan yang dialami agar murid-murid di sekolah tersebut dapat memulakan sesi pembelajaran dengan selesa. Jabatan Kerja Raya JKR Negeri Sarawak akan menggunakan pendekatan kejuruteraan baharu bagi mengelakkan jalan di kilometer 35 Jalan Tedungan Limbang dinaiki air seperti yang berlaku baru-baru ini. Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusuf berkata JKR Sarawak akan membuat kajian semula mengenai paras jalan baru yang patut dilaksanakan bagi mengatasi masalah tersebut supaya penduduk di bahagian Limbang tidak terputus hubungan akibat banjir. Jalan itu dulu lima tahun lepas sudah pun dinaik taraf, ditinggikan tapi kali ini banjir agak besar masih juga jalan tersebut terputus hubungan. Ini kritikal sebab kita tak mahu limbah nanti terputus hubungan disebabkan banjir. Beliau memberitahu sidang media selepas merasmikan jeraya waral lembaga kejuruteraan Malaysia di Kuching hari ini. Katanya beberapa projek pembinaan infrastruktur persekutuan di Negeri Sarawak akan dimulakan tahun ini. Projek-projek tersebut termasuk pembinaan jalan imat matang ke Stapok bernilai RM140 juta ringgit yang kini dalam proses pelantikan kontraktor yang layak oleh Kementerian Kewangan. Projek pengemudian lebuh raya Penbonyo yang merangkumi naik taraf laluan dua lorong dua hala jalan simpang Nyabau ke jalan simpang Bakun dijangka bermula Mac ini. untuk Penbonyo keseluruhan di dipersetujui dulu ialah 95 lorong. Ah 72 ah sudah pun siap. sekarang ini kita sedang melaksanakan di 10 lokasi. untuk di bawah tahun tahun ini akan dilaksanakan terutama di kawasan-kawasan yang kerap berlaku kemalangan. Projek-projek lain yang akan dilaksanakan termasuklah pembinaan Hospital Sri Aman, Jambatan Batang Semerahan, Jejambat Motosikal dan Pejalan Kaki di Universiti Malaysia Sarawak Unimas dan naik taraf Jalan Kucing Serian. Akta pendaftaran jurutera pindaan 2014 telah diluluskan oleh Parlimen pada 18 Disember 2014. Ia bertujuan untuk meliberalisasikan profesyen kejuruteraan termasuk membuka penyertaan dan pemegangan ekuiti asing sehingga 100%. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Haji Fadilah Yusuf menjelaskan pindaan itu juga bertujuan melindungi orang ramai terhadap bahaya perkhidmatan substandard dari penyedia perkhidmatan asing, memelihara dasar rasa negara, menggalakkan pertumbuhan dan memastikan jurutera boleh memainkan peranan dalam menyumbang kepada keluaran dalam negara kasar. Melalui pembinaan itu juga, syarikat kejuruteraan boleh meneroka pasaran luar negara di samping mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan dalam negara. Pembinaan itu juga membuktikan iltizam kerajaan dalam memastikan imej industri pembinaan negara bersentiasa berada pada tahap yang tinggi melalui integriti dan pematuhan etika. Sepanjang tahun lepas, Jabatan Kastam di Raja Malaysia Sarawak telah berjaya merampas barangan seludup penilai lebih 6.9 juta ringgit. Pengarahnya Datin Dayang Fatimah Johari berkata, rampasan tersebut melibatkan cukai berjumlah 8.870.939 ringgit melalui aktiviti-aktiviti penguatkuasaan yang dijalankan. Di antara barangan utama yang dirampas tahun lepas termasuklah rokok, minuman keras, mercun, bunga api dan kenderaan. Manakala untuk tahun ini, setakat hari ini JKDM Sarawak telah berjaya mengagalkan 26 kes penyeludupan dan merampas barangan seludup bernilai lebih rm ringgit dengan nilai cukai melebih rm juta ringgit. Datin Dayang Fatimah menyatakan demikian pada majlis sambutan Hari Kastam Sedunia ke-33 di Kuching pagi tadi. Pada majlis yang dihadiri lebih 500 kaki tangan kastam itu, beliau turut menyatakan operasi penguatkuasaan akan dipergiatkan bagi memastikan barangan bersubsidi seperti minyak masak, tong gas dan gula tidak diseludup keluar dari negara ini lebih-lebih lagi di musim perayaan. Paparan itu mengakhiri semangat Sarawak untuk Nasional 5 petang ini. Untuk paparan seterusnya kita bersama Suzi Mahdi Johor. Terima kasih rakan penyampai Noh Jaunah di Sarawak. Perbadanan Prima Malaysia, Prima pemangkin yang merancang serta membangunkan perumahan mampu milik untuk golongan pertengahan di negara setakat ini telah meluluskan 72 projek seluruh negara kecuali Labuan. Daripada keseluruhan projek, sebanyak 105,562 unit rumah akan dibina di bandar-bandar utama setiap negeri termasuk Sabah dan Sarawak. Ketua Pegawai Eksekutif Prima, Datuk Abdul Muttalib Alias berkata kesemua projek tersebut disasarkan kepada golongan berpendapatan sederhana rendah iaitu pendapatan seisi rumah RM2,500 sehingga RM10,000 sebulan. Ha? Now, our program was established effectively to address the housing needs of this middle income yang bekerja di bandar-bandar utama seluruh Malaysia. So we are trying to address the the housing issue in the urban or suburban areas. Huh? Beliau berkata demikian pada sidang media selepas lawatan rasmi sempena pembukaan permohonan Prima di Bandar Layangkasa dan Tebrau Johor. Rumah yang ditawarkan dengan 20% lebih murah daripada harga pasaran itu kini dibuka permohonan menerusi atas talian. Sebanyak 1,284 unit kediaman bertingkat di Prima Terbrau dengan harga permulaan RM180,000 ditawarkan. Manakala 475 unit kediaman teres dua tingkat pula ditawarkan di Prima Layangkasa dengan harga permulaan RM185,000. Sebanyak 2,046 botol arak bernilai RM45,000 dirampas Kastam Johor dalam Oks Pintas Khas di dua lokasi berasingan 16 Januari lepas. Jumlah hasil duti dan cukai kesemua arak terbabit dianggarkan bernilai RM121,000. Pengarah Kastam Johor, Datuk Rahim Johari berkata, bagaimanapun kesemua suspek yang membawa barangan tersebut berjaya melarikan diri. Dalam pemeriksaan pertama di Lebuh Raya Second Link, 16 Januari lepas, sebuah kereta pacuan empat roda yang dipandu seorang lelaki dari arah Singapura ditahan pada kira-kira 9.45 malam. Sejumlah 1,020 botol arak ditemui di tempat duduk belakang dan bonet kereta berkenaan. Pada hari sama, kira-kira pukul 10 malam, sebuah lagi kereta jenis serupa ditahan dalam satu sekatan jalan raya di Gelang Patah dengan penemuan sebanyak 1,026 botol arak. Kita sama daripada masyarakat untuk melaporkan sebarang aktiviti penyeludupan ya, yang berlaku di mana-mana lah, baik di negeri Johor ataupun di luar negeri Johor. Ya. Kes disiasat mengikut Seksyen 135 Kurungan 1 Kurungan E Akta Kastam 1967 dan sabit kesalahan boleh dikenakan denda antara 10 hingga 20 kali nilai rampasan atau 3 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Beliau menyatakannya dalam sidang media di Johor Bahru selepas majlis sambutan Hari Kastam Sedunia Peringkat Negeri Kali ke-33. Sukan golf sering dikaitkan dengan golongan elit kerana kos untuk menceburi aktiviti tersebut agak tinggi berbanding sukan lain. Namun dengan adanya sukan birdie ball, kini masyarakat berpeluang menceburi sukan tersebut tanpa mengira status. Sukan birdie ball yang mula bertapak di negara ini sejak 2013 kini boleh dilakukan di mana sahaja seperti dewan, padang bola, sepat mahupun di tepi pantai. Menurut pengasas berdibol Malaysia, Rusdi Masaad, sukan berdibol kini aktif di sekolah sebagai salah satu aktiviti kokurikulum sekolah. Ia sekaligus mampu mencungkil bakat muda dalam sukan golf untuk negara pada masa akan datang. Uh, sekarang ini, cikgu-cikgu dapat merasai permainan golf yang selama ini dianggap permainan golf satu permainan yang hanya untuk orang kaya. Jadi, cikgu-cikgu uh, dapat juga merasai permainan golf, pelajar-pelajar yang tidak pernah memegang kayu golf dengan adanya berdibuah golf akan uh, menambahlah permainan -permain golf yang ada di Malaysia sekarang. Sukan body yang terkenal di negara Amerika Syarikat turut diiktiraf oleh Persatuan Golf Malaysia MGA untuk mencungkil bakat muda. Dengan kadar bayaran minimum RM10 setiap seorang dan dilengkapkan dengan peralatan sukan tersebut, tenaga pengajar turut membantu mereka yang berminat. Okay, saya pastikan dia orang berdisiplin dulu. Aa, macam mana nak gunakan kayu ini, jarak dia orang antara satu sama lain. Jadi uh, itu yang saya utamakan. So selepas tu baru saya ajar diorang step swing. Step yang pertama a uh, cara diorang pegang, pegang kelab. Yang kedua, diorang punya back swing dan lepas tu pukulan. Macam mana nak pukul bola tu. Uh, jadi sistem uh, itulah yang saya terapkan untuk pelajar-pelajar uh, ni mulakan latihanlah. Sebagai inisiatif menyokong dasar satu murid satu sukan di sekolah, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil SJKT Taman Tun Aminah Johor Bahru, antara sekolah jenis Tamil pertama di Malaysia, menubuhkan kelab sukan berdayball sebagai aktiviti kurikulum sekolah. Menurut guru penolong kanan kurikulum sekolah tersebut, B. Konalan, sejak penubuhan kelab tersebut pada 2013, jumlah pelajar yang menyertai sukan ini meningkat pada setiap tahun. Sekolah kami juga telah uh, memilih uh, permainan golf untuk uh, kecemerlangan permainan di sekolah kami uh, sejak 2013 sejak uh, penubuhan 2013 uh, seramai 13 murid yang terlibat dalam aktiviti ini permainan ini uh, sekarang 2015 uh, seramai 72 orang murid telah ambil ambil bahagian dalam golf ini uh, itu menunjukkan satu yang peningkatan galakan ibu bapa yang sangat uh, Aa, sangat yang memberi galakan kepada murid-murid dikatakan pada zaman dulu aa, golf hanya untuk orang kaya saja, tapi sekarang aa, terbalik pula dia punya aa, dia punya slogan aa, orang sederhana ataupun orang miskin pun boleh main golf. Aa. Selain itu dorongan ibu bapa juga membantu pelajar meningkatkan kemahiran mereka. As, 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 sebagai uh, parents kami pun dah uh, mengadakan banyak acara lah untuk kat rumah sebab asy as, saya pernah beli barang semua untuk ke rumah kan so dia berminat anda saya like memang minat nak buat nak main uh, so saya bagi saya uh, kesihatan pun okey jugalah uh, uh, pemikiran mereka pun dah tinggi sikit ha. Saya suka sangat pada golf kerana cikgu saya ajar saya dengan betul dan seronok. Ibu bapa saya menyokong saya untuk bermain golf. Ah. Ah, saya bangga dan bergiat dalam golf kerana ia adalah permainan yang jarang terdapat di sekolah rendah. Dengan sukan body ball ini, ia juga memberi peluang kepada pemain baru untuk mengasah kemahiran pemain sebelum mereka bermula di padang sebenar. Malaysia melakar sejarah hoki negara apabila muncul juara pada kejohanan hoki Liga Dunia Pusingan Kedua. Dalam perlawanan akhir itu, skuad Thai Beng Hai membelasah Poland dengan jaringan besar 8-0. Selepas hampir dikejutkan oleh Jepun di pusingan separuh akhir, anak didik Tai Beng Hai lebih berhati-hati ketika berdepan Poland. Despide Tigers mendahului dua gol dalam tempoh 10 minit bermula dengan jaringan pembukaan oleh Faizal Sa'ari pada minit ketiga menerusi pukulan sudut penalti. Minit ke-8, ketua pasukan Muhammad Razirahim menggandakan jaringan untuk Malaysia juga menerusi pukulan sudut penalti. Pukulan sudut penalti nyata menjadi gerakan kegemaran Razi Rahim apabila mencetak nama selaku penjaring ketiga Malaysia di minit ke-21. Giliran Faizal Saari meledak gol keempat Malaysia pada minit ke-33 sebelum Muhammad Nabil Fikri menjadikan kedudukan 5-0 untuk Malaysia di minit ke-42. Tengku Ahmad Tajuddin Tengku Abdul Jalil terus menambah derita Poland apabila meledak gol keenam. Pemain paling muda Muhammad Haziq Samsul turut menyumbang gol pada minit ke-54 hasil jaringan padang untuk gol ke-7 Malaysia. Muhammad Razi Rahim menutup kenduri gol Malaysia dengan jaringan hat-tricknya di penghujung perlawanan. Faizal Saari dinobat sebagai pemain terbaik dan penjaring terbanyak selepas berjaya meledak 12 gol sepanjang kejohanan. Dalam memupuk budaya sehat dan giat bersukan dalam kalangan masyarakat, Persatuan Olahraga Kuala Lumpur FTKLAA menganjurkan acara Kuala Lumpur Run 2015. Presidennya Leo Leslie Armstrong berkata acara berkenaan bakal berlangsung 8 Februari depan. Larian melibatkan kategori 5, 7 dan 10 km ini dibuka untuk kategori lelaki, wanita dan keluarga. Armstrong mengsasarkan lebih 4,000 penyertaan dalam dan luar negara di mana larian ini akan bermula dan berakhir di Padang Merbuk, Kuala Lumpur. Penyertaan dibuka sehingga 27 Januari 2015 dengan menyediakan hadiah wang tunai keseluruhan lebih RM9,000 untuk dimenangi. Beliau berkata demikian selepas menerima tajaan daripada Naib Presiden Kanan Komunikasi Korporat dan Pemasaran Kumpulan M-Bank Syed Anwar Syed Ali yang menjadi penaja utama untuk Kuala Lumpur RUN 2015. Baiklah kita imbas kembali tumpuan utama Nasional 5 hari ini. Penguatkuasaan Akta Pengurusan Serata dalam tempoh terdekat Keputusan Rayuan Anwar Ibrahim 10 Februari. Lebih 1,500 anggota PGRM terima bantuan banjir. Belah saudara, laporan itu tadi menutup nasional lima petang ini. Laporan cuaca bersama jabatan meteorologi menyusul selepas ini. Dengan itu, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Informasi cuaca pada sebelah petang ini dimulakan terlebih dahulu dengan melihat amaran angin kencang dan juga laut yang bergelora yang masih lagi berkuat kuasa. Berikutan tiupan angin kencang yang masih lagi berlaku di sekitar kawasan perairan laut China Selatan, Malaysia masih lagi mengekalkan amaran laut kategori kedua bagi kawasan perairan kondor di mana angin kencang dengan kelajuan 50 ke 60 km sejam dengan ombak boleh mencapai ketinggian sehingga 4.5 meter adalah berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan dan pantai termasuk menangkap ikan dan juga perkhidmatan feri. Dalam masa yang sama juga, amaran laut kategori pertama juga masih lagi dikekalkan bagi kawasan perairan Rifnod, Layang-Layang dan juga Palawan di mana angin kencang dengan kelajuan 40-50 ke km sejam dengan ombak boleh mencapai ketinggian sehingga 3.5 meter ini dijangkakan berterusan sehingga Rabu 28 Januari 2015. Keadaan angin kencang dan juga laut yang bergelora ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil rekreasi laut dan juga sukan laut. Kita balik pula ke paparan imej radar terkini. Pada petang ini secara amnya hujan berteribut petir sedang berlaku di satu dua tempat di selatan negeri Perak di negeri Selangor di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur begitu juga di satu dua tempat di negeri Johor. Lain-lain negeri pada sebelah petang ini tiada hujan. Keadaan cuaca yang lembap ini masih lagi dijangkakan boleh berterusan sehingga ke malam nanti di negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan juga di pedalaman negeri Sembilan. Lain-lain negeri pada sebelah malam ini dijangkakan tiada hujan. Kita balik pula ke negeri Sabah dan juga Sarawak pada petang ini hujan beserta ribu petir sedang berlaku di satu dua tempat utamanya melibatkan bahagian pedalaman bahagian pedalaman di bahagian Tawau dan juga di sekitar bahagian Sandakan lain-lain bahagian begitu juga di wilayah Persekutuan Labuan pada sebelah petang ini tiada hujan. Keadaan yang sama juga sedang berlaku di negeri Sarawak di mana hujan berseteribut petir juga sedang berlaku. Tertumpu di sekitar bahagian Limbang, Miri, Bintulu, Mukah dan juga di sekitar bahagian Kapit. Yang mana hujan yang sedang berlaku ini dijangkakan boleh berterusan di hampir ke semua bahagian di negeri Sarawak yang bermula daripada Limbang hinggalah ke bahagian Kuching. Untuk negeri Sabah pula pada sebelah malam ini masih lagi dijangkakan boleh beraku hujan berserta petir tertumpu di sekitar bahagian pantai barat, pedalaman dan juga di sekitar bahagian kudat. Lain-lain bahagian termasuk juga di wilayah persekutuan Labuan dijangkakan pada sebelah malam ini tiada hujan. Sekian saja dahulu informasi cuaca dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.